Dia pakaian dia macam mana? Yang perempuan tu dengan anak dia. Adakah pakaian dia agak pelik sikit ke ataupun sama macam dia? Dia yang perempuan yang besar tu rambut panjang sikit. Okey. Anak dua orang. Okey. Menghadap ke arah sembah. Tapi bila nak naik bukit tu macam ngeri sikit. Macam saya ada jumpa macam-macam lintasan lah. Orang macam orang mintas lah. Kadang-kadang terkejut-terkejut. Restoran misteri, perempuan berambut panjang, berpakaian serba putih dan nenek tua bermata merah. Kita masih di sini dalam episod kedua Misteri Jalan Mantin, layar Mastika edisi misteri. Masrum Mahan tinggal beberapa kilometer saja daripada hutan rekreasi Galah ini. Masrum menceritakan kepada saya pada tahun 2001, ketika itu pukul 2 pagi, dia sedang menunggang motosikal dari Podison menuju ke rumahnya. Ketika hampir sampai ke pintu masuk rekreasi Galah ini, Masrum terlihat ada seorang lelaki tua terbongkok-bongkok sedang berjalan untuk melintas jalan masuk ke taman rekreasi ini. Masrum memperlahankan motosikalnya dan membiarkan saja orang tua itu berjalan. Dan orang tua itu, tubuhnya lenyap sebaik saja masuk ke dalam belukar. Siapa orang tua itu? Tidak lama sebelum kejadian misteri yang berlaku kepada Masrum tadi, seorang kaki tangan Jabatan Hutan Negeri Sembilan yang bernama Muhammad Noor memandu kereta dari Seremban menuju ke rumahnya di Mantin. Ketika itu pukul 2 pagi. Ketika sampai di Taman Rekreasi Galah, Muhammad Noor singgah sebentar untuk membuang hajat. Dan ketika itulah dia tiba-tiba melihat ada seorang lelaki tua berjubah putih, bertongkat dan terbongkok-bongkok melintas di hadapan keretanya. Lelaki tua itu muncul dari arah berukah, di dalam berukah, dan Muhammad Noor melihat sendiri dengan mata kepalanya sendiri. Tubuh lelaki itu perlahan-lahan terawang-awang, terapung ketika melintasi satu kawasan bergaung. Siapa lelaki itu dan mengapa tubuhnya terawang-awang? Seorang lagi yang pernah mengalami kejadian misteri di hutan rekreasi Galah ini ialah penduduk tempatan bernama Zakaria Ahmad. Malam itu Zakaria sedang memandu daripada Seremban menuju ke rumahnya di Mantin. Ketika itu pukul 3 pagi. Dan ketika hampir sampai ke kawasan Taman Rekreasi Galah, Zakaria melihat ada seorang perempuan berpakaian putih menggendong sesuatu sedang mendaki bukit. Zakaria memerhatikan perempuan itu kerana pada pukul 3 pagi, mana mungkin ada seorang perempuan dan menggendong sesuatu berjalan seorang diri di kawasan yang gelap itu. Dan ketika semakin hampir, tiba-tiba enjin kereta Zakaria terhenti, mati. Dan ketika itulah perempuan itu semakin dekat dan Zakaria hanya memerhatikan saja, hanya dapat mematikan saja. Sebab ketika itu kereta hanya sudah mati enjin. Dan beliau membiarkan saja perempuan itu dan hinggalah perempuan itu akhirnya lenyap dengan sendiri, tidak jauh darinya. Dan selepas perempuan itu gaib, waktu itulah enjin keretanya hidup semula. Barangkali kejadian yang paling misteri yang menarik perhatian saya ialah suatu kejadian yang berlaku kepada dua orang wartawan utusan, iaitu Ainul Asnira dan juga Mio Harman. Ketika itu pukul 9.30 malam tahun 2000, mereka memandu kereta daripada arah Mantin menuju ke Seremban. Ketika menaiki bukit di hadapan Taman Rekreasi Galah tadi, hutan lipo rekreasi Galah, mereka lihat ada seorang perempuan tua terbongkok juga, berpakaian serba hitam, seperti sedang atau balik daripada suatu upacara kematian. Sedang berjalan mendaki bukit sendirian, dan mereka memperlahankan kereta untuk melihat siapa perempuan tua itu. Ketika semakin hampir, itulah tiba-tiba perempuan tua tadi menolehkan muka, tersenyum
Dan kedua orang wartawan utusan tadi melihat mata nenek tadi berwarna merah dan berkilau seperti kaca. Saya hanya menceritakan apa yang berlaku. Anda, pengguna jalan Mantin, berhati-hatilah ketika melalui jalan ini pada waktu malam kerana mungkin anda akan menjadi mangsa seterusnya. Temui kami dalam episod yang akan datang dalam Layar Mastika edisi Misteri.